Yang Berhormat Kuala Selangor sebagai Ketua WIP Amanah 17 minit. Terima kasih Malayani Petua yang sangat budiman memberi saya laluan 17 minit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang Dipertua dan sahabat-sahabat sekalian yang berhormat, ya. Kuala Selangor bangkit untuk menyokong usul menjunjung kasih titah yang di-Pertuan Agong yang jelas, ya, menggariskan betapa baginda di penghujung titah itu, ya, merangkumkan harapan baginda untuk kita mengambil satu tekad dan satu komitmen iltizam oleh seluruhnya ahli-ahli yang berhormat dalam Dewan yang mulia ini untuk memastikan bahawa di sana wujud kestabilan, wujud kehendak dan komitmen yang tinggi untuk menyaksikan Parlimen ke-15 ini tidak mengulangi, ya, keberontakan Parlimen ke-14 yang sama-sama kita lalui dan kita alami. Yang Dipertua, saya kira di bawah kepimpinan Yang Berhormat Perdana Menteri ke-10 Tan Bun yang telah pun menggagaskan apakah impian dan harapan beliau untuk menyaksikan sebuah negara madani. Dan saya kira setelah kita lalui apa yang merupakan kemelut dan krisis yang terpanjang dalam sejarah politik negara kita ini, saya yakin kita semua bersedia untuk membuat satu azam dan tekad untuk menjadikan peluang pada kali ini, Parlimen ke-15 ini benar-benar akan dapat kita cipta kembali sebuah negara bangsa dan tanah air yang benar-benar berdaulat, yang sifatnya rahmah, bermaruah, berintegriti dan sekaligus akan menjadi satu yang boleh diteladani sebagai sebuah negara majoriti Muslim yang dipimpin oleh pimpinan Islam yang menaungi seluruhnya kepelbagaian dan kemajmukan antara agama, budaya dan kaum dan etnik. Saya yakin perkara ini boleh dipersetujui oleh semua. Yang mana kita saksikan hari ini, kalau saya menggunakan ala Westminster leksikonnya ataupun mustalahat istilahnya, adalah sebelah kerajaan ini, His Majesty Government, ya, kerajaan yang di-Pertuan Agong, dan yang sebelah kanan saya ini yang dikatakan sebagai His Majesty Loyal Opposition, atau dengan kata lain pembangkang di bawah susun atur demokrasi berparlimen dalam negara kita ini, yang juga diistilahkan sebagai dengan izin His Majesty's Loyal Opposition. Justru dengan itu yang Dipertua, maka kita akan terus, ya, berdepan dan menghadapi cabaran membina sebuah negara bangsa yang sifatnya dikatakan sebagai sifat yang teras, sifat itu adalah madani. Madani dengan artinya sebuah negara bangsa yang punya keunikan, keistimewaan, peluang untuk kita mengukir dan mencipta sebuah negara yang sifatnya bertamadun. Bertamadun dalam erti yang sempurna ataupun erti yang menyeluruh dan holistik. Bukan saja kita bercita-cita untuk kembali ataupun mengembalikan status kita selaku antaranya harimau Asia seperti mana satu masa dahulu kita dambakan, tetapi lebih penting daripada itu tata kelolanya. Lebih penting daripada itu adalah bagaimana negara ini ditadbir urus oleh sebuah kepimpinan yang akan mengangkat keluhuran perlembagaan, yang akan mengangkat kedaulatan undang-undang, yang akan mengangkat apa yang distilahkan sebagai siyadah kaununiyah, ya, yang akhirnya akan menyaksikan sebuah masyarakat yang madani ataupun truly civil and civilized, bertamadun, dan meninggalkan segala apa yang kita saksikan amalan kelompok politikus dimanapun sebelah sana ke sebelah sini yang sangat curang dan culas, ya, kepada rakyat yang mengangkat kita sebagai memberikan mandat kepada kita. Tetapi kita menyaksikan seperti mana yang disebutkan oleh yang Dipertua, ya, yang di-Pertuan Agong,
baginda terpaksa berdepan dengan 3 Perdana Menteri, berdepan dengan 3 jemaah menteri. Mudah-mudahan kali ini dalam Parlimen ke-15 ini hanya sehinggalah baginda bersara itu mengharapkan hanya seorang Perdana Menteri yang perlu dihadapi ataupun menjadi pengelola dan pengemudi pentadbiran negara ini. Siapa yang meminta tadi? Ulu Langat. Ulu Langat, sedia. Ya, terima kasih Kuala Selangor, terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Saya tak berapa nak faham sangat bila Kuala Selangor berhujah ni. Cakap mudah aje lah maksudnya. Madani ni maksudnya kena jadi orang baik. Jangan menipu, jangan membohong, jangan mencuri, jangan rasuah, jangan adu domba, jangan bawa cerita yang tak betul. Itu sebenarnya yang saya rasa. Nanti bila kan, Ulu Langat, bagi makasih. Kuala Selangor bagi mudah. Boleh. Sebab rakyat di luar ni nak tahu. Masyarakat Madani ini apa? Sebab kalau belit-belit nanti orang tak tahu. Terima kasih Kuala Selangor. Terima kasih Ulu Langat. Nanti giliran Ulu Langat berbicara, bahaslah dengan bahasa yang mudah. Ini bahasa yang perlu dipahami dan wacana yang perlu seperti mana yang diminta oleh sahabat-sahabat tadi supaya diterangkan ertinya madani. Yang perlu dianggap dan digarap sekaligus tata kelola yang bebas rasuah, yang tata kelola yang mengangkat antara lainnya apabila kita saksikan dalam PRU ke-14 yang lalu pertentangan kaum, pertentangan agama, perbalahan agama, kita mahu tinggalkan semua itu supaya kita mengangkat sebenar-benarnya apa sebuah negara yang menghormati kemuliaan insan ataupun yang dikatakan sebagai semua dianggap dan diurus sebagai first class citizen. Tidak ada di sana orang yang diketepikan, dikesampingkan kerana perbezaan agama, budaya ataupun kaum. Justru itu Datuk Yang di-Pertua, saya terpaksa ada sikit persimpangan tadi. Saya terus masuk. Saya ada 3 topik. Pertama adalah madani. Telah pun saya terangkan. Dan lebih mustahak daripada itu, dari sudut madani ini, saya nak langsung memberikan cadangan-cadangan saya supaya benar dapat kita perkukuhkan lagi takbir urus demokrasi berparlimen ini. Kalau boleh Datuk Yang di-Pertua, saya ucap terima kasih dan syabas kepada Ketua Pembangkang. Ya, Ketua Pembangkang yang telah mengusulkan bahawa kewujudan shadow cabinet itu saya kira adalah satu yang baik. Ya, satu yang baik untuk kita benar-benar dapat melaksanakan tugasan semak imbang supaya kita tidak berperang atas politik kebencian, politik melampau, politik perkauman, tapi kita bersaing atas contestation of ideas dengan izin. Persaingan ideas, dasar dan polisi dan amalan berdasarkan kepada polisi yang dianjurkan oleh kerajaan yang mungkin disemak imbang oleh pembangkang. Itu peranan loyal opposition of the majesty. Supaya tidak ada 5 tahun, ya, 5 tahun ini. Kedua yang nak saya cadangkan, supaya kita tubuhkan, supaya kita budayakan, supaya kita tetapkan yang di-Pertua a fixed term parliamentary penggal parlimen yang ditetapkan. Ini artinya juga madani. Artinya kita punya kejelasan, rakyat punya kejelasan untuk rakyat mengurus kehidupan, perniagaan juga terang dan mempunyai clarity dengan izin, supaya fixed term parlimen ini ditetapkan supaya semua tahu tidak ada di sana teka-teki dan tidak ada di sana perlu mana nak tebuk atap ke, nak pergi ikut belakang ke, ikut pintu belakang, tak ada. Kita tetapkan 5 tahun sebuah kerajaan yang telah diangkat, diberikan mandat untuk mereka melaksanakan janji dan tawaran mereka, manifesto mereka, supaya tidak ada ganggu gugat. Sekadar yang disemak imbang adalah oleh pembangkang dalam proses semak imbang ataupun dikatakan sebagai sunnatut tadafu', semak imbang, ya, yang Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran, walaula dafullahi nas ba'duhum bi ba'd lafasadatil ard. Seandainya manusia itu tak saling semak mengimbang, muka bumi ini pun akan hancur. Tambahan sebuah negara yang dalam waktu-waktu tertentu, seumpama parlimen digantung dan dicekik satu masa dahulu, tidak ada unsur semak imbang, dan hari ini kita berdepan dengan dakwaan-dakwaan bahawa semasa PKP itu takbir urus, ya, pembelian dan perolehan itu hari ini sudah dalam semakan SPRM. Ini yang maksudnya, andainya tata kelola itu berlawanan dengan sifat madani, sifat civil, sifat takbir urus dan budaya yang baik,
politik yang sehat, bersaing di atas dasar dan pelaksanaan implementasi, maka kita akan kembali kepada PRU ke-14. Datuk Yang di-Pertua waktu punya sangat cemburu untuk saya masuk dalam noktah kedua. Saya kira rangkumannya itu, Madani ini saya yakin kawan-kawan pembangkang tidak ada masalah untuk sama-sama kita berperanan sebagai His Royal Majesty Opposition yang diberikan antara lainnya, diberikan segala infrastrukturnya, diberikan pegawai penyidik, diberikan sedikit emolument, sedikit imbuhan supaya mereka berperanan dan demokrasi di parlimen ini sehat atas apa yang dikatakan sebagai benar-benar semak imbang yang boleh kita jadikan Parlimen Penggal ke-15 ini satu yang unik supaya kita dapat mengangkat negara maruah, dignity dan boleh diteladani parlimen kita ini sebagai best practice, sebagai benchmark. Yang di-Pertua saya beralih sikit di situ walaupun agak saya mungkin miss beberapa poin yang tertentu, tetapi saya mau poin yang kedua saya menyambut daripada Titi Wangsa dan kawan-kawan yang bercakap tentang ekonomi. Kuala Selangor, Pak Bunta minta laluan. Ya. Saya mungkin minta tak boleh sebab saya punya 2 poin lagi. Satu tentang saya minta maaf Kawan. Ya kawan, memang sahabat saya lama ni. Ya sebab bagilah peluang sikit. Kalau saya boleh faham di bahasa ujung Kuala Selangor. Orang tak faham tak apa. Ya boleh. Tapi di ujung nanti. Di ujung nanti ya. Baik. Datuk Yang di-Pertua. Maksudnya Madani juga adalah sifatnya rahmah, sifatnya ihsan belas dan ekonomi kita yang hari ini berdepan dengan cabaran sama ada cabaran geopolitik, peperangan dan cabaran cost of living, cabaran iklim, perubahan iklim, climatic change dan sebagainya. Tetapi pokoknya Datuk Yang di-Pertua, kita berdepan dengan sebuah ekonomi yang perlu kita bina kembali sebagai building back better, ataupun kita kena kembali untuk melihat di mana masalahnya ekonomi. Saya mengharapkan kerajaan hari ini akan dapat keluar daripada perangkap yang diistilahkan sebagai the middle income trap, kerana kita hanya berkisar sebagai melakukan apa yang disebutkan juga oleh Titi Wangsa semalam, menjalankan kegiatan pelaburan ataupun memacu pertumbuhan dengan hanya memacu atas consumption, yakni pembiayaan atau perbelanjaan isi rumah, household consumption. Ini sangat tidak sustainable, tetapi pada waktu yang sama apabila kita lihat persoalan investment, FDI dan juga pertumbuhan, saya boleh menyebutkan beberapa faktor di sini, Datuk Yang di-Pertua. Pertama, saya perhatikan revenue ataupun pendapatan negara terus menyusut. Kita tidak dapat kembali kepada pra-pandemik, bahkan kita terus menyusut. Pertumbuhan kita hanya meningkat 3.9% setahun, sementara pertumbuhan nominal adalah 7%. Maksudnya, pendapatan daripada cukai kita ini, seperti mana juga yang telah disebut, adalah satu yang masih lagi di tahap yang tidak akan mengizinkan kita punya belanjawan yang di mana ada current account surplus, lebihan. Maksudnya perbelanjaan development expenditure kita akan sentiasa kita meminjam. Persoalannya, saya ingin tanya kepada kerajaan, apakah langkah-langkah benar-benar untuk menggamit pelaburan, kerana kita perhatikan rakyat kita punya gaji ataupun punya pendapatan yang hampir hanya 2.5 saja yang membayar cukai daripada 15 juta workforce kita. Dengan kata lain, mereka punya pendapatan yang di bawah 3.111, bermakna average median ataupun penengah, angka penengah gaji kita adalah 2.640, kurang lebih begitu. Dengan kata lain, hanya 2.5 saja daripada 16 juta warga kerja kita membayar cukai. Dengan kata lain juga, ketika corporate return, keuntungan korporat juga menurun, maka dengan kata lain, kita akan terus-terusan mengalami
mengalami apa yang dikatakan sebagai penurunan income daripada revenue cukai langsung dan tidak langsung yang hari ini disebutkan hanya 11.9% daripada KDNK kita, Datuk yang dipetua. Dengan kata lain, kita memerlukan langkah-langkah yang tegas, yang keras daripada kerajaan. Saya ingin bertanya, apakah langkah-langkah seterusnya? Seandainya kita tidak dapat FDI dan juga DDI, domestic direct investment, kita pun mengalir keluar. Kalau kita tidak akan dapat FDI ini tidak perlu saya syarahkan, adalah sangat perlu untuk memacu antara lainnya industri-industri baru, industri-industri yang mempunyai nilai tambah yang lebih tinggi, yang akan terus sekaligus menjana pekerjaan yang disebutkan sebagai high paying job. Kita akan kekal sebagai middle income trap selama kita hanya mengendalikan industri yang sifatnya very low value added industries. SMEs kita ataupun micro, small, medium industries kita, ya, perusahaan mikro, kecil sederhana kita, PMKS kita masih lagi terperangkap. Bukan saja terperangkap dengan persoalan investment, tidak ada investment, juga terperangkap dan tergalang dengan persoalan human capital. Justru di situ, Datuk yang Petua, kita ingin mendengar pengujahan bagaimana Menteri MITI dan Ekonomi dan semuanya yang lain untuk benar-benar dapat mengangkat ataupun melepaskan kita daripada perangkap middle income trap ini. Kerana sudah banyak, sudah 3-4 Perdana Menteri bercakap hal yang sama, mengulangi wirid yang sama, mantra yang sama, tetapi kita masih lagi di takuk yang sama. Kita mahu Malaysia Madani ini, kita mahu kerajaan Madani ini memberikan intervention, memberikan langkah-langkah yang konkret untuk kita keluar daripada mengalami apa yang diistilahkan hari ini sebagai penurunan FDI ke peringkat yang tidak silap saya kita hilang dari segi ya Malaysia loss yang berhormat Sila Gulong. Saya cuba 67% of the investment shares of FDI yang mengalir masuk ke ASEAN. Datuk Yang Dipertua, saya kira ini adalah perkara yang penting. Kita memerlukan model pertumbuhan, model pembangunan yang melepasi hanya menjadikan rakyat berbelanja or consumption driven model, tetapi mesti mengalih kepada paradigm ataupun model di mana kita benar-benar dapat memacu pertumbuhan berdasarkan industri pelaburan yang pertama-tamanya masuk, industri yang dibangunkan mempunyai high value added, ya, dan kita terpaksa juga mengambil peranan dalam digital ataupun the new economy di samping the old economy, the real economy atau yang bersifat commodity base. Di sini saya harap kita akan dapat mendengar pengujahan daripada Menteri MITI dan Kewangan dan Ekonomi supaya negara Madani ini akan kembali mengaum sebagai antara harimau Asia yang bukan saja punya tata kelola yang bebas rasuah, tata kelola yang menghormati, ya, tata kelola yang menghormati perhubungan antara kaum dan budaya. Karena ini sebenar-benar adalah yang saya saksi, yang kita perlu semua angkat adalah karamah insaniah. Jangan sampai berlaku perbalahan agama, kaum dan budaya kerana melihat orang lain itu tidak satu kelas dengan mereka dan mengambil sikap-sikap yang saya tidak perlu menyebutkan betapa dalam pilihan raya umum yang lalu persoalan politik fear, politik kebencian, ya, dimomokkan dalam TikTok dan sebagainya. Yang berhormat, masa telah habis. Terima kasih Datuk Yang Dipertua atas peruntukan yang diberi sedikit lebih ini. Meskipun saya tidak dapat sempat memasuki topik kesihatan yang saya akan bahas insya-Allah sebagai input kepada YBMK dalam belanjawan yang akan datang. Sekali lagi terima kasih Yang Dipertua. Saya mohon menyokong usul kita.